Dua individu ditahan selepas disyaki dalang penjualan sijil cuti sakit palsu sekitar Kota Tinggi Johor sejak tahun lalu. Suspek merupakan seorang lelaki berusia 29 tahun dan wanita 21 tahun dipercayai menjual sijil sakit berkenaan melalui aplikasi WhatsApp kepada pekerja swasta atau kerajaan. Ketua Polis Daerah Superintendent Ashmon Bajar dalam kenyataan berkata, setiap sijil dijual pada harga antara RM30 hingga RM45 sekeping bergantung butiran hari cuti. Sebanyak 90 keping sijil cuti sakit palsu dijual sejak awal tahun ini. Selain tangkapan pihak berkuasa, turut merampas cop tangan, telefon bimbit dan sijil cuti sakit palsu. Kes disiasat mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan.